Assalamualaikum dan hai, saya Pak An dan racun gadget kali ni macam korang nampak kita ada Realme Narzo 20. Untuk versi Pro ni mungkin korang dah tengok saya dah unbox beberapa hari yang lepas. So kan, untuk siri Narzo ni sebenarnya actually Realme ni disasarkan lah kepada user yang tengah mencari phone bagus untuk gaming, fotografi. Dalam masa yang sama korang boleh beli dengan harga mampu milik. Yes, sebab itulah phone ni dilengkapi dengan chip gaming MediaTek Helio G85. So adakah phone ni berbaloi untuk korang beli? Jom kita mulakan. Kalau bercakap dari segi rekaan dekat sini, apa yang saya boleh bagi tahu korang, kalau Realme Narzo 20 ni kan, dia ni macam just copy balik je tau design lama yang ada dekat Realme C12, C15 kan. Lepas tu dia gabungkan sikit lah dengan rekaan dia punya efek yang ada dekat Realme Narzo 20 Pro yang macam ada V dekat sini kalau korang nampak. Tapi dari sisi lain tu saya sukalah sebenarnya kemasan bertekstur macam ni. Yelah, at least setiap jari korang tu tak mudah melekat tau dekat panel belakang phone ni. Untuk bahan binaan ni masih plastik, tapi bila saya pegang ni memang terasa solid kan. Pegang pun rasa sedap, terasa selesa dekat tangan walaupun phone ni agak tebal, agak bulky sikit. Dekat belakang ni pula korang akan nampak lah ada triple camera setup dalam bentuk square dan ada juga fingerprint scanner dekat bahagian tengah ni. Kalau dari bahagian depan, dekat sini rekaan skrin dia ni bagi saya masih ke arah tradisional lah dengan mini drop notch di tengah yang menempatkan selfie camera. Lepas tu kalau korang tengok di bahagian sisi kanan dan kiri, bezel dia tu boleh kata agak nipis. Tapi kalau korang tengok di bahagian bawah dagu ni, boleh kata agak tebal standard phone sekelasnya. Di sisi kanan dekat sini just ada volume rocker up and down dan juga ada power button. Di kiri ada slot SIM yang menempatkan dual nano SIM dan juga satu slot microSD sehingga 256GB. Di bahagian atas dekat sini kosong je, clean tanpa sebarang butang. Kalau beralih di bahagian bawah, korang boleh nampak lah ada audio jack dekat sini, ada lubang mic, port USB-C dan juga ada single mono speaker. Bercakap dari segi paparan, dekat sini skrinnya bersaiz 6.5 inci, beresolusi HD+ dan menggunakan panel IPS LCD saja. Tak ada apalah yang special kan. Kalau kita tengok dari segi spek dia tu boleh kata standard lah untuk kelasnya. Kalau dari segi perlindungan, dekat sini Realme cakap skrinnya dilepasi kaca Corning Gorilla Glass tapi tak dinyatakan versi berapa. Tapi kalau untuk screen protector tu korang boleh tengoklah memang dah ada lah dalam kotak. Kualiti skrin ni bagi saya boleh kata agak tajam dan okey lah, tak ada masalah lah kalau korang nak buat baca teks ke, scroll gambar kat social media, layan movie ataupun gaming. View angle pun di setiap sisi tu boleh kata agak okey. Dan kalau korang rasa tak selesa kan dengan skrin ni, korang boleh adjust color temperature dia tu dekat bahagian setting. Tapi itulah standard screen LCD kan, kalau penggunaan di bawah cahaya matahari terik tu memang korang akan rasa mata korang kurang selesa sikit lah. Kalau indoor tu rasanya just nice. Untuk bunyi speaker ni bagi saya kalau max volume tu memang agak kuat, tapi standard phone budget lah kan, kualiti dia tu agak kurang lah. Tapi saya lebih prefer pakai earphone untuk betul-betul rasa pengalaman mendengar yang lebih baik. Tapi saya akan cuba upkan volume, korang boleh dengar sendiri sound kualiti dia macam mana kan. Total kamera phone ni dia ada 4 tau. 3 dekat belakang yang mana kamera utamanya sebesar 48MP dengan aperture f1.8. Ada juga lens ultra wide 8MP dengan aperture f2.3 dan juga lens macro. Untuk kamera selfie dia pula geng sebesar 8MP sahaja di bahagian depan. Untuk kualiti kamera ni kalau daylight tu bagi saya agak okey, perform, warna pun okey, cuma detail tu agak kasar sikit lah. Dia punya exposure pun tak berapa nak reliable sangat. Kalau korang ambil gambar waktu malam pula boleh nampak lah sensor dia ni agak struggle sikit geng. Dia punya kontras pun boleh kata teruk, tapi nasib baik ada mode malam, kualiti dia tu boleh kata agak okey lah, adalah perbezaan daripada mode biasa. Untuk video rakaman korang boleh tengok dekat sini. Okey, sekarang kita tengah rakam menggunakan resolusi 1080p 60fps. So korang boleh tengok kualiti gambar dia agak shaking sikit dekat sini sebab dia tak ada sebarang stabilisasi kot. So kita tengok. Sistem operasi menjalankan Android 10 out of the box dengan skin Realme UI terbina. Macam biasalah, ada banyaklah features tersedia macam korang boleh dapatkan gesture, ada screen recording, gaming mode, quick tools dan of course ada juga bloatware tersedia. Narzo 20 ni dikuasakan dengan chip MediaTek Helio G85 digabungkan dengan GPU ARM Mali G52 dan juga 4GB RAM jenis LPDDR4X. So far kan, saya cubalah main game berat macam Asphalt 9, PUBG, COD, Genshin Impact.
Surprisingly, walaupun hanya mampulah support grafik tu sampai low je, tapi geng, chip ni dapat handle dengan baik geng. Still korang boleh main, cuma phone ni bila main lama-lama tu terasa agak panas sikit. So geng, untuk first game ni saya cuba download Genshin Impact. Saya main grafik low, tapi FPS tu saya naikkan kepada 60 FPS. Dia punya motion blur pun saya open. Lag tu boleh kata kadang-kadang memang ada terasa, tapi overall macam yang korang nampak, boleh kata playable, memang sedap lah main geng, tak ada masalah. Untuk PUBG pula geng, max grafik korang just boleh dapatkan HD height sahaja, tapi saya lebih prefer main game guna smooth ultra 40 FPS. Manakala kalau dari segi audio tu boleh dapatkan sampai height sahaja. Untuk gameplay tu geng, so far saya terasa agak nice. Dia boleh kata dia punya frame rate tu boleh kata agak stabil, korang boleh tengok dekat situ. Cuma kalau korang pentingkan dia punya gyro, bila saya aktifkan, dia macam ada terasa sedikit delay geng. Overall memang boleh kata playable, masih sedap lah gaming guna Realme Narzo 20. Next game saya cuba juga main Call of Duty Mobile. Dekat sini kalau grafik tu highest korang just boleh dapatkan medium height sahaja dekat sini. So far gameplay pun rasa sedap, just nice, tak ada lagi terasa frame drop yang agak teruk dekat sini geng. Cuma dia punya gyro tu still ada delay yang buat rasa macam tak sure nak gaming tu geng. Yang lain tu overall ok je. So far kalau untuk penggunaan harian tu rasanya memang smooth je. Saya tak mengalami lagi sebarang isu buat masa ni. Untuk skor AnTuTu benchmark tu korang boleh tengok lah, dapat sekitar 200,000 lebih. Antara features yang paling best yang saya suka ada dekat Realme Narzo 20 ni, of course dia punya bateri tu besar gila, 6000 mAh. So saya dah gunalah phone ni dalam beberapa hari. Saya buat 2 kali test. First test saya just guna light usage, saya just social media dan movie, tak kira gaming. Saya dapat SOT dia tu hampir 13 jam. Untuk test kedua tu saya guna dalam mode heavy, saya gaming kan. Saya dapat SOT tu dalam 7 jam lebih geng. Bab bateri ni memang tak tipu lah, memang puas hati gila lah. Lagi phone ni juga boleh berfungsi sebagai power bank sebab dia ada reverse charging. Korang boleh charge phone lain menggunakan phone Realme Narzo 20 ni. Tapi yang tak best tu geng, nak full charge tu boleh kata agak lama juga. Walaupun phone ni support 18 watt fast charge, saya dapat dalam 4 jam jugalah. Saya charge guna adapter stok dalam kotak tu kan, boleh kata agak lama lah. So geng, apa pendapat korang? Bagi saya dengan harga yang ditawarkan ni sekitar RM549 untuk harga promosi, korang dapat bateri besar, screen pun besar, chip gaming, triple camera, memang agak berbaloi lah untuk kelas harga dia ni. Gaming pun ok, sedap walaupun belum sampai tahap memuaskan, tapi ok lah untuk harganya kan. So geng, kalau korang suka video ni jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan subscribe. Itu sahaja racun kali ni. Jumpa lagi di racun-racun seterusnya. Assalamualaikum.